Sepawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Abulkiah Mu'ibzadin Waddaullah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam berkenan berangkat mempengerusikan mesyuarat khas jawatan kuasa pandu COVID-19. Mesyuarat dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat dipimpin oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Othman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Berangkat sama paduka-paduka anak ke bawah Dulia Maha Mulia, Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, dan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Kebawah Duli Yang Mulia bertitah dengan mengambil kira situasi yang ada, telah pun menjadi kenyataan bahawa kemunculan varian Omicron telah banyak menjejaskan strategi yang ada, iaitu dengan meningkatnya kes-kes jangkitan sehingga mencapai kepada empat angka dengan angka awal pada mulanya hanya satu atau dua tetapi telah meningkat setakat ini kepada lebih 4,000 dan mungkin tidak lama lagi akan mencapai angka 5,000 jika peningkatan terus berlaku setiap hari. Pada pendapat beta ada kaitannya dengan SOP. Di sini kita jangan lupa bahawa SOP itu ada dua. Satu SOP biasa dan satu lagi SOP ugama. Dua-dua ini perlu dilihat dengan saksama sehingga dapat dikenal pasti kepentingannya. SOP biasa adalah hasil dari budi bicara manusia. Sementara SOP agama datangnya daripada maha pencipta manusia. Perkara ini perlu dilihat dengan kacamata ilmu berdasarkan akidah meter bertuju dengan pendapat bahawa SOP masih sahaja perlu diteruskan seperti pemakaian face mask atau sungkup muka pengimbasan kod QR penjarakan sosial dan lain-lain yang dianggap mampu untuk memberikan perlindungan kepada rakyat dan negara bolehkah kita tidak perlu risau dengan perkembangan seperti ini namun masih ada maklumat yang tidak dimaklumkan kepada umum secara telus sehingga rakyat dan penduduk di negara ini merasa takut dengan keadaan sebegini adakah kaedah yang digunakan pada masa ini untuk menguji covid-19 persesuaian beta dimaklumkan bahawa statistik harian yang semakin meningkat adalah berpandukan kepada jumlah ujian saringan ART yang dibuat secara persendirian bermula 18 Februari 2022 Walhal, negara-negara luar hanya mengesahkan jumlah kes-kes positif berdasarkan jumlah ujian saringan PCR yang dilaksanakan dan juga ujian saringan ART yang dikendalikan secara profesional. Betul percaya jika mereka mengikut kaedah yang dibuat oleh negara ini, purata kes positif mereka juga akan jauh lebih tinggi. Mungkin kaedah ini lebih accurate namun persoalannya adakah pihak awam mengetahuinya ketiadaan perkongsian maklumat ini juga telah menimbulkan perbandingan dengan negara luar sehingga ada yang mengatakan Brunei gagal menangani COVID-19 beta percaya dari perspektif public health Brunei telah berusaha sebaik mungkin. Seterusnya, Beta minta penjelasan sejelas mungkin mengenai keadaan penuntut-penuntut atau pelajar-pelajar kita pada masa ini. Sebelum sidang media pada 4 Mac 2022, mereka itu dibolehkan menjalani sesi pembelajaran seperti biasa di sekolah-sekolah. Apakah di kalangan mereka itu tiada sembarang masalah? Yang kedengaran masalah itu memang ada. Iaitu terdapat mereka yang mengetahui mereka itu positif tetapi masih hadir ke sekolah sehingga ada guru-guru turut dijangkiti. Jika ini senirunya Bagaimanakah pihak sekolah dapat memastikan penularan tidak berlaku di sekolah? Pada 4 Mac yang baru lalu dalam sidang media, Menteri Pendidikan telah menerangkan bahawa tren kehadiran golongan pelajar menghadiri pusat pengajian dan sekolah-sekolah di negara ini mengalami kemerosotan dari hari ke hari tetapi tidak menyebut mengapa kemerosotan itu berlaku. Menteri hanya terus mengumumkan bahawa kaedah pembelajaran secara dalam talian akan dilaksanakan selama dua minggu bermula 7 Mac 2022. Pada hemat beta, Mengapa kehadiran merosot? Adalah kerana kebimbangan ibu bapa yang tidak mahu melepaskan anak-anak mereka untuk hadir ke sekolah dengan tanggapan terdapatnya penularan COVID-19 di sekolah-sekolah. Inilah perkara yang perlu jawatan kuasa ambil perhatian. Menyebut perkara ini Teringat betul mengenai isu kluster. Pada gelombang pertama penularan sejak Mac 2020 yang lalu, jumlah kluster baru akan dikongsi kepada orang ramai. Tetapi apabila kita beralih ke fasa awal endemik, ianya tidak lagi dikongsikan. Soalnya, tidakkah ini boleh dianggap sebagai menyembunyikan maklumat sedangkan orang ramai tetap memerlukan maklumat jika kluster baru tidak perlu diketahui oleh orang ramai tidakkah ini mungkin berisiko menyebabkan orang ramai boleh terjebak menghampiri atau memasuki tempat-tempat kluster itu beta minta penjelasan dari jawatan kuasa ini jika menurun, apa sebabnya? Dan jika meningkat, apa pula sebabnya? Inilah yang utama untuk dibahas oleh jawatan kuasa ini. Bukan setakat merekod atau menghitung jumlah jangkitan. Artinya, kajian adalah perlu. Dan jika sudah ada hasil kajian, maka barulah boleh difikirkan apa langkah yang sesuai untuk diambil seterusnya. Kes-kes sekarang ternyata kian meningkat. Apakah sebabnya? Padahal program vaksinasi kita boleh dikatakan hebat. Tetapi kes positif tetap dan terus juga meningkat. Jadi apa lagi yang perlu kita buat? Kata kita SOP dan vaksinasi sudah pun dilaksanakan. Tetapi soalnya, kes positif masih sahaja terus meningkat. Beta ingin tahu apa pendapat jawatan kuasa mengenai langkah beberapa negara yang mengulang-ulang pelonggaran sekatan dan kemudian mengistiharkan semula. Apa komen ahli-ahli jawatan kuasa? ahli-ahli jawatan kuasa yang terdiri daripada para menteri ini berkewajipan untuk sentiasa menilai dan menimbang masak-masak semua aspek tanpa tahan-tahan berpegang kepada satu pendapat atau satu pendirian semata-mata termasuklah jangan cepat-cepat meniru atau menggunakan pendekatan-pendekatan yang menyalahi logik dan akidah seperti mengambil sikap terbuka dan bebas tidak mahu lagi peduli dengan jangkitan lalu terus membuang atau membuka sahaja sekatan ini ini tidak betul kerana langkah begini adalah sama seperti mencampakkan diri kepada kebinasaan Ugama kita melarang yang sedemikian itu. Pada hemat beta, dalam situasi yang masih membimbangkan ini, belumlah masanya untuk kita melonggarkan sekatan dengan mengambil sikap mudah, mengurangkan pemantauan, pengawalan dan perawatan. Beta juga belum bersedia untuk bersetuju memberhentikan pengumuman harian kepada rakyat mengenai perkembangan jangkitan. Kerana bukankah pengumuman itu sifatnya notis untuk diambil perhatian oleh rakyat. Kalau tidak ada pengumuman, tidakkah ini artinya kita menyembunyikan maklumat sedang orang ramai mahu mengikut perkembangan dan berhajat sangat kepada garis panduan selagi belum terdapat alternatif yang lebih berkesan untuk menyampaikan maklumat penting yang jelas berkenaan keadaan penularan COVID-19 di negara ini pada hemat beta sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam yang disampaikan secara harian oleh menteri kesihatan dinilai masih merupakan wadah yang terbaik untuk menyampaikan maklumat situasi harian. Dalam usaha untuk mengubah strategi menangani COVID-19 dan mengurangkan impak yang timbul daripada kemungkinan jawatan kuasa ini terlepas pandang mengenai kepentingan matlamat dan hala tuju Keputusan yang diambil untuk disebar luaskan dan disinkronis kepada semua peringkat rakyat hingga ke akar umbi. Walau bagaimanapun, ianya dilihat masih terlalu panjang dan mungkin akan mengambil masa untuk dibaca dan difahami. Bukankah lebih baik ianya diringkaskan? akan tetapi mencapai maksud yang diharapkan seperti yang telah dikeluarkan oleh negara-negara lain begitu juga beta kurang memahami apabila covid-19 disifatkan sebagai tidak akan berakhir sampai bila-bila sedangkan petunjuk agama setiap penyakit itu ada ubatnya dan Allah Subhanahu Wa Taala pula adalah maha berkuasa untuk menyembuhkan apa sahaja penyakit. Jadi tanggapan atau kenyataan COVID-19 tidak akan berakhir seolah-olah kita mendahului Allah dan menyangkal kuasanya. Sedang dalam sejarah macam-macam wabak sudah pernah berlaku seperti pada tahun 1340 Wabak Black Death Yang pernah menyerang Asia Tenggara Sehingga merebak ke Eropah Pada penghujung Perang Dunia Pertama Tahun 1918 pula Berlaku wabak Sanlesma Spanyol Dan lain-lain Tetapi semua wabak ini Menemui penghujungnya Berakhir Mengapa pula wabak yang muncul muta akhir ini COVID-19 tidak ada akan penghujungnya. Demikian juga sering-sering didengar orang berazam mahu memerangi COVID-19 malah ada yang percaya kita manusia ini mampu untuk memenangi peperangan dengan COVID-19. Beta minta penjelasan. Adakah kenyataan seperti ini tidak menyalahi akidah? Kerana menurut logik, kalau virus corona itu khusus diutus oleh Allah selaku tenteranya untuk mengajar manusia, adakah manusia boleh mampu untuk mengalahkan tentera Allah? Ini pun sangat mustahak untuk diambil perhatian oleh jawatan kuasa jangan sampai kita terikut-ikut atau mengikut perkara-perkara yang bertentangan dengan akidah. Betul difahamkan Kementerian Kesihatan dalam masa terdekat akan memberikan suntikan vaksin kepada kanak-kanak yang berumur 5 ke 11 tahun pada hemat beta. Perkara ini elok juga dikaji masa-masa sebelum dilaksanakan. Kerana untuk mereka itu sudah disuntik akan berbangkit pula ke keperluan untuk mendapatkan dos penggalak. Adakah ini sudah dikaji sedalam-dalamnya? Kerana baru-baru ini tersebar berita bahawa badan pengawas ubat-ubatan kesatuan Eropah, EU, masih saja menilai vaksin coronavirus Pfizer untuk dos penggalak bagi kanak-kanak berumur 12 hingga 15 tahun Pendirian badan ini sekiranya sesuai dengan laporan bahawa 547 juta dos vaksin COVID-19 telah diberikan di Amerika Syarikat dan risiko kematian berjumlah 12,000 304 dari kalangan mereka yang telah menerima vaksin COVID-19 walaupun jumlah ini dianggap kecil namun risiko tersebut tetap mengerikan iaitu kematian sekalipun Brunei Darussalam sendiri setakat 19 Februari 2022 memberi sejumlah 1 juta 28000 dan 73 dos namun menurut Kementerian Kesihatan tiada kes kanser kematian atau neurotoxicity telah dikaitkan secara langsung dengan pemberian mana-mana vaksin COVID-19 Walau bagaimanapun dapatan Kementerian Kesihatan ini adalah dapatan awal setakat Februari 2022 serangan kita belum lagi tahu ada kemungkinan adanya kesan risiko jangkitan panjang jadi dalam konteks ini langkah lebih berhati-hati dan terus membuat kajian dan penilaian adalah memang bersesuaian lebih-lebih lagi apabila isu dikaitan dengan kanak-kanak. Dalam masa pandemik dahulu, perkara ini diketahui bagus dan memuaskan. Tetapi kini telah jangkitan secara drastik meningkat dengan cepatnya. Apakah pengagihan catuan juga dapat diuruskan dengan baik? Kabar-kabarnya ramai yang menjalani korintin itu tidak menerima catuan atau lambat menerimanya sehingga mereka tidak tahu apa yang hendak dibuat. Kerana ada yang berkorintin itu ialah sisi rumah. Jika tidak ada sesiapa yang dapat keluar, jadi tidak ada yang sesiapa yang dapat keluar untuk mendapatkan makanan. Mujurlah ada alat komunikasi canggih yang membolehkan mereka dapat berhubung dengan keluarga terdekat untuk meminta bantuan atau melanggan sendiri makanan melalui cara delivery. Beta ingin tahu bagaimanakah jawatan kuasa menangani perkara ini. Dengan peningkatan kes-kes positif semasa negara beranih ke fasa awal endemik ini ramai pihak awam seolah-olah mahukan supaya jawatan kuasa ini mengambil tindakan yang berkesan bagi membendung penularan jangkitan wabak COVID-19 apa yang didengar dari masyarakat umum seolah-olah Jawatan kuasa ini bersikap tenang sahaja. Tidakkah jawatan kuasa menyedari tanggapan ini? Keadaan ini seharusnya dapat ditangani sebaik-baiknya dengan cara penyaluran dan pemberigaan maklumat yang lebih telus, ringkas dan mudah difahami oleh semua lapisan masyarakat bagi mengelakkan pihak awam menuding jari kepada pihak-pihak yang berkenaan dan mengurangkan kegelisahan orang ramai terhadap peningkatan jangkitan yang membimbangkan ini. Jawatan kuasa ini perlulah memikirkan situasi ini sedalam-dalamnya